Kita tertanya-tanya lagi Siapa-siapa serau Bahkan tak berpata Tak tahu boleh bertanya Cari ilmu di mana-mana Tanpa batasnya Kita orang biasa Hanya ingin bercerita Segala apa yang bermanfaat Buat semua Siapa serau Siapa serau Sudah terang lagi bersulau Mari kita simang dulu sebelum masuk Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Waalaikumsalam. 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 Waalaikumsalam Dan itu live siapa suruh ini ditajakan khas oleh The Singapore Realtors, Realtors. Tadi korang pun dah nampak nampak gambar orang betul bergaya Betul Mengenakan kod Segak tau Segak hmm. <laughs> Segak dan uh, Cantik lah hmm. So kalau korang nak uh, Tahu tentang Hal jual beli rumah Nak upgrade nak Downgrade ke Boleh follow mereka Di Instagram At the Singapore Realtors Yes Ataupun boleh hubungi Atau WhatsApp di 8588 -88 -88 -88 satu. Nombor yeah. pun tak susah nak ingat kan Orang uh, bila rajin-rajin -rajin tu hafal lah nombor dia Kira-kira uh, kira kalau Haa. untuk bangsa uh, Cina 8 ni kira laki nombor Ha. Tapi syirik tak Ustaz? Kira-kira Wah <laughs> terus tau Baiklah kau yang segway Macam mana habis? Haa, so sebelum kita teruskan kita berancangan lah. Sampai suruh ni kalau boleh korang share lah eh Dekat kawan-kawan korang, dekat Facebook ke Kita mm -hmm. ada live lah kat Facebook juga ni ya Dengan mm. YouTube, so boleh share dekat Whatsapp, ke mana-mana lah uh, Social media yang korang boleh share, korang share Especially tekan butang loceng dekat kita punya YouTube channel So every time kita go live eh, Diorang akan dapat notification betul. macam Betul, betul sekali. Kita tengok nombor dia pun masih belum naik lagi Kalau hmm. boleh naikkan lagi korang yes. share lah Tolong share dekat 10 orang sekarang dalam korangnya group chat hmm. Kalau siapa yang masih pakai SMS pun boleh SMS. SMS boleh SMS, SMS lah, boleh SMS. SMS. Yeah, tolong okay. share, tolong share untuk uh, untuk dapat mendapat manfaat, manfaat yang kepada lebih ramai orang lagi lah. Betul hmm. betul. Hmm. Okay, uh, dengan itu kita pun tak nak berlingah-lingah lagi. Betul yeah. sekali Hidir. <laughs> <laughs> Betul. Uh, kita pun tak nak buang masa lagi. Kita yeah. dengan kita bersama kita pada hari, hari ini di studio mm -hmm. adalah Ustaz Nur Hakim. Ya. Yeah. Uh, apa khabar Ustaz? Yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam uh, Okay, Um alhamdulillah. Ya yeah, saya Ustaz Nur Hakim. <laughs> <laughs> okay, kita sebelum okay. ini kita nak Ustaz mungkin boleh introduce diri Ustaz dulu hmm. macam biasalah. Okey, okay. boleh insya-Allah. Okey. Um, okay, nama saya Ustaz Nur Hakim. Hmm. Nur Hakim lah, tak ada Ustaz kat depan. Okey. Um, okay, bermula daripada perjalanan daripada dulu, daripada bangku sekolah hmm. daripada madrasah lah. Hmm. Yeah. Pendidikan madrasah selama 12 tahun. Kemudian hidup saya simple je sebenarnya. Okay. Kemudian sambung pengajian di Jordan selama 5 tahun. Hmm. Uh, kemudian saya menyambung lagi pengajian di Kota Madinah dan alhamdulillah. alhamdulillah sebagai satu nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alhamdulillah sekarang uh, saya lagi masih dalam pengajian mengambil dalam uh, bidang masters lah. semoga oh. Allah uh, Subhanahu Wa oh. Kami... Taala memudahkan dekat Medio online masters. Online, masters. Uh, online. Islamic University of Madinah International. Oh, hmm. tapi itu dalam bidang apa ustaz? Bidang hadis. Hadis. Hmm. Wow. Itu dalam bidang hadis. Ah, tapi uh, ustaz nampak muda ustaz. Umur berapa ni ustaz? Betul. Uh, umur 29 tahun. 29 tahun belum masuk Alhamdulillah hmm. sebab kita mula perjalanan pengajian ni muda. Umur 18 tahun ke 19 saya dah pergi hmm. ke Jordan. Hmm. Uh, bermula dari situlah sampailah ke sekarang. Oh, masya-Allah. Alhamdulillah. Terus belajar eh. Nampak gaya begitu. Macam rasa belum stop lagi, <laughs> <Belum stop laughs> lagi. Macam Belum tenang lagi. Belum tenang <laughs> lagi ya eh, hati ya. Eh. <laughs> tapi saya nak tanya ustaz ni. Ustaz mm -hmm. memang dari muda ni uh, bercita-cita untuk menjadi ustaz atau uh, macam kita ada banyak interview ustaz ustaz juga. Mm -hmm. Ustaz ustaz banyak cakap memang tuan tak nak jadi ustaz. Mm -hmm. Tak terfikir lah. Bukan mm -hmm. tak nak. Tak terfikir tapi akhirnya uh, alhamdulillah sampai sekarang masih lagi. Okey, ini mungkin uh, satu kisah yang menarik okay. untuk diri saya sendiri. Di mana satu pengajaran yang kita boleh dapat, kita jangan sesekali merimehkan ataupun mempandang rendah kepada kata-kata ataupun doa seorang ibu. Hmm. Dulu, bila saya umur dalam lima tahun, enam tahun, saya masih ingat lagi. Hmm. Ibu saya selalu cakap, dia memang doa lah. Dia, kata, dia berdoa, dia kata semoga saya ini dibesarkan kemudian menjadi seorang yang boleh manfaatkan kepada masyarakat ustazlah sebab dahulunya dia nak berkahwin dengan seorang ustaz tapi tak dapat dia cakap kalau aku tak dapat kahwin dengan ustaz pun dapat anak ustaz pun jadilah hmm. dan kemudian dulu kecil-kecil dia selalu mengajar dan mendidik saya untuk uh, cakap ataupun jawab sebab orang selalu ramai bila kita datang raya nanti hmm. dia suka tanya saya Oh ni Hakim oh ni Hakim anaknya ni eh yang bungsu. eh oh hmm. yang bungsu. ni dah besar nak jadi apa hmm. nah, oh, saya tak lah tahu jawab. Hmm. Nah, saya tak tahu jawab nak besar jadi apa aku belum masuk primary one pun betul jadi mak saya cakap kalau orang tanya cakap nak jadi ustaz oh ah, cakap nak jadi ustaz jadi since then saya cakap sampai saya besar nak jadi apa insya-Allah jadi ustaz nak jadi hmm. apa jadi ustaz Ha, tapi throughout the years of course lah kita ada onak liku masing-masing okay. kan ha, throughout the years tu pada satu kita masuk dalam pengajian uh, Arabic ni bahasa Arab kemudian bila dah saya tengah-tengah perjalanan tu bila dah masuk dalam rangka 15 16 tahun tu hmm. ha, itu dah mulalah pergaulan yang salah dan sebagainya okay. the ambition yang nak jadi ustaz semasa saya kecil tu dah hilang hmm. ha, Dah hilang ha, tapi peringkatnya cerita bila dah masuk ke Jordan dan kembali ke arah yang jalan yang seperti mana yang ibu saya nakkan. Nah, hmm. ha, daripada lah saya cuba untuk usahakan sekurangnya merealisasikan impian seorang ibu. Sebabnya apa sebab. lagi kita boleh bagi kan? Hmm. Ah, ha, jadi Betul. lepas apa pengorbanan dia dah buat, saya nak bayangkan duit tak boleh, nak berhemat macam mana pun tak boleh. Macam hmm. mana Uwais Al-Qarni kan? Ha, sesungguhnya dia dah berhemat kat ibu dia, dukung ibu dia naik tawaf di Mekah tu. Sesungguhnya itu pun tak boleh nak membalas jasa ibu. Hmm. Dan kan itulah kai nak kalau dokong ibu pun saya tak mampu hmm. tapi sekurang-kurangnya saya men, men, apa ni merealisasikan impian dia lah itulah ah, allah ah, allah jadi memang ada impian tu memang ada ambition tu memang ada dan alhamdulillah Allah memudahkan perjalanan ni dan uh, saya sampai sekarang pun masih lagi ok lah orang panggil ustaz-ustaz saya tak suka. sebab saya masih belajar oh. uh, saya masih panggil orang lain ustaz lagi oh uh, gitu jadi eh. saya masih student tapi, tapi macam ni tadi nak panggil brother <laughs> ke <laughs> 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 tapi tapi ustaz pernah terfikir tak kalau aku bukan ustaz apa apa yang macam ustaz akan jadilah. Hmm. Ah, ada pernah terfikir okay. Sebab hmm. saya ada satu cita-cita saya nak jadi hmm. ah, Yang bila saya cakap saya ter terpesong sikit bila umur 15-16 tu hmm. Saya sebenarnya nak jadi wakil Singapore Takraw Federation Oh, oh ya ke? Yeah. Ustaz memang sebagai, suka sebagai, main takraw? Ah, sebagai carrier hmm. ah, Suka ya. main takraw Buat ya. libas ni ya? Eh? Ah, ya yeah. <laughs> dulu boleh <laughs> ah. Tak, ah. tak boleh lah <laughs> Tapi ah, <laughs> itu antara ambition saya yang yang kuat sangat yang terbesar hmm. ah, Saya dulu sukalah masuk Masuk join process dan sebagainya kan yeah. ah, Persatuan Sepak Takraw Singapura tu dan yalah, seperti saya cakap lah, dah masuk Jordan, kemudian saya fikir-fikir balik, belajar berkenaan ilmu agama hmm. tentang uh, ibu dan sebagainya. Dan so, saya terfikirlah, saya nak merealisasikan jalan seperti mana saya bermula. Hmm. Uh, so, saya takraw tak tu jadi macam hobi lah. Oh, ha, hobi tak jelah. Je lah. nak jadi karier lah. Kira dekat rumah, hmm. Ustaz masih timbang-timbang. Betul, -timbang. <laughs> <laughs> tu? Okey, Ustaz. Saya nak tanya Ustaz. Bila Ustaz kata perjalanan Ustaz belajar ni, hmm. um, apa tu apa yang buat ustaz punya minat tentang agama ni uh, semakin mendalam semakin macam how do you sustain that feeling of consistency to, uh, towards agama untuk belajar agama hmm. sebab one thing uh, amazingnya pasal agama ni hmm. uh, seperti mana kata-kata ulama kita lah the more we know actually the more stupid that we will feel lah Okay. sebabnya kalau orang tu dah sampai ke tahap yang dia rasa dia dah tak perlu nak tahu lagi tentang agama mm -hmm. itu sebenarnya permulaan kehancuran bagi kehidupan dia Sebabnya sebab ni dia dah tak tak nampak dah agama ni sebagai satu tempat yang jauh lebih luas. Dia ingat agama situ je. Hmm. Sedangkan kalau kita tengok orang yang makin belajar dan makin belajar dan makin belajar, sebenarnya makin banyak perkara yang kita tak tahu. Hmm. Ha, contohnya kalau topik pada hari ini tentang uh, bulan Syakban eh. Yeah. Ha, contoh yang kita tahu secara umumnya adalah okey, dalam bulan Syakban kita nak kena banyak ibadah, ada malam ni Syakban dan sebagainya. Hmm. Tapi bila kita belajar lagi, sebenarnya benda Syakban ni saja kita boleh dapat pecahkan. Hmm. Lagi banyak kenapa sebenarnya, apa jenis amalan, apa yang boleh, apa yang hmm. tak boleh, kenapa dia boleh dan kenapa tak boleh. Apa hmm. asal-usul dia dan sebagainya. Hmm. Dan itu yang membuatkan saya rasa macam, uh, macam best. Macam, eh, dah tahu pasal benda ni saya punya otak akan terfikir kenapa terjadi benda ni hmm. kemudian akan fikir lagi kenapa ada orang tak agree dengan benda ni dan hmm. kita tak boleh nak elakkan benda ni lah tentang bulan nisul dan sebagainya ada yang kata boleh boleh aa, menyambutnya ada yang kata tak boleh nak menyambutnya hmm. ramai antara masyarakat kita yang kadang-kadang sampai bergaduh di sosial media berkaitan dengan ni True. tapi sebenarnya bagaimana ha itu yang membuatkan kita nak belajar lagi tentang agama buka balik tentang buku agama dan sebagainya hmm. itu yang drive lah sebenarnya sebabnya saya nak mendidiklah aa, hmm. masyarakat seperti mana saya mengharapkan Inilah antara perkara yang kita boleh bawa masuk ke dalam akhirat. Apa lagi yang kita ada? Hmm. Ha kan hadis Nabi SAW mengatakan apa? mengatakan apa? Idzamaatun Adam, jika meninggalnya seseorang Bani Adam, inqata a'maluhu illa min thalath. Terputusnya semua amalan kecuali tiga perkara dan antaranya adalah al-ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu hmm. yang dimanfaatkan oleh orang lain. Nah, hmm. ha, itulah saya mengharapkan itu je daripada Allah Subhanahu Tapi yang bestnya hmm. jadi ustaz ni kan ustaz. Saya tengok dia punya bukan sahaja ustaz ustaz dapat apa tu dapat tampung diri dalam dunia ni hmm. tapi dia punya bekalan akhirat pun kan when you uh, spread the words of agama tentang Allah ni semua uh, benda tu siapa yang mengamalnya kita, uh, ustaz akan dapat dia punya ganjaran betul. betul betul tapi kita kena ingat juga the bigger the reward the bigger the challenge lah. hmm. kan the bigger the challenge sebabnya kalau kita nak consider diri kita sebagai ustaz ataupun mendidik orang berkenaan dengan agama kan Uh, antara ayat Allah SWT atak murunan bil birri wa tansawna anfusakum dikatakan adakah kau nak suruh orang buat kebaikan dalam keadaan kau sendiri tak buat benda tu ustaz ni sebab ada yang sebahagiannya ini yang jadi sebagai satu uh, reminder kat depan saya setiap kali hmm. bila kita jadi ustaz ni orang akan bagi topik hmm. kan tentang eh uh, pahala besarnya solat tahajud sebagai contoh hmm. pahala besarnya bangun malam kita punya explain dam dum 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 dum, dum. okey bangunlah tahajud sebagainya. tapi kita tahajud tidur nah, ha, jadi apa konsekuensi ya. dia kat situ hmm. ha, kerana itulah the bigger the challenge eh, the bigger the reward the bigger the challenge ha, kerana itulah nabi SAW mengatakan apa kalau bagi sesiapa sahaja yang ada uh, melakukan dalam bidang agama ni kerana li di dunia adalah untuk mendapatkan hasil keduniaan hmm. dia tidak akan dapat bau syurga sekalipun Uish, berat juga ustaz. berat ha, kena itulah agama ni memang kita orang kalau agama contohlah eh hmm. mengajar Quran dia charge kita okey ustaz kita nak ajar Quran family hmm. ha, Satu jam saya bagi 100 kat ustaz beli hmm. ha, dia dah start kan nanti hmm. dia akan cari orang dia cari orang ni bukan untuk mengajar Quran tapi hmm. untuk sustain dia punya duniawi tu hmm. kejar orang untuk mengajar orang ni untuk dapatkan hasil kudunia apa duniawi dia sebagai tujuan utama tu Hmm. ha, bukan kita cakap tak boleh nak ambil usaha boleh. Cuma tujuan kita yang asal tu nak manfaatkan masyarakat dengan ilmu al-Quran. Kemudiannya hasil tu adalah rezeki daripada Allah hmm. ataupun tujuan dia aku nak duit sebenarnya. Jadi aku gunakan apa yang aku ada ni untuk aja untuk mendapatkan duit. Kerana itulah keikhlasan ni paling peranan yang sangat penting lah. Okay, susah juga eh, kalau begitu. Susah. Eh. Susah, susah sangat. Ha, pasal hmm. macam ajar Quran. Kalau dia punya, misal kata lah, dia punya meja in Quran lah. Hmm. Ha, dia ajar Quran tapi dia pun nak kena cari nafkah untuk anak-anak dia. Pasal tu saya yakin orang yang dalam bidang al-Quran ataupun orang yang betul-betul saya rasa semua lah ustaz-ustaz al-Quran ni semua memang tujuannya ikhlas untuk mendidik masyarakat. Hmm. Dan dia menjadikan harta dunia tu sebagai sumber kewangan kehidupan dia. Ah okay. ha, jadi kena lah kita keep reminding saya pun remind diri saya sendiri dan saya pun remind kepada sahabat-sahabat saya yang kat luar sana hmm. yes, apabila kita mendidik masyarakat dari segi agama ataupun Quran apa sajalah jangan jadikan duit tu sebagai tujuan utama kita hmm. sebab jangan sampai macam orang approach kita hmm. untuk belajar Al-Quran kita boleh aja dia ada kelapangan masa cuma dia dah mampu 20 dolar kita tolak hmm. okey oh, faham. Okay, puan, puan, puan. tak boleh saya penyerit $20, saya tak boleh tapi sedangkan dia ada free Okay, hmm. Ustaz, kalau 30 minit boleh? Kalau 30 minit, saya charge 70. Lebih hmm. sikit, 75. Hmm. Ha, jadi, kalau orang tu try to nego, tak boleh. Saya price fixed. Ha. Jadi, maksudnya, uh, kena uh, ber, apa ni? bertolak ansur. lah. Okay. Ha. sebab tujuan kita untuk mendidik. Hmm. Ha, Bukan untuk mendapatkan hasil yang banyak dan sebagainya. Yeah. Ha, itulah dia. Kalau kita berbual uh, pasal rezeki sikit eh ustaz uh -huh. sebelum kita masuk pada kitanya topik pada hari ini. Uh -huh. uh, bila kita berbual rezeki dan ustaz tadi pun cakap dia punya apa tu macam when it comes to uh, kita punya uh, ustaz punya students yang mungkin uh, susah. Betul. And diorang per, diorang betul-betul gairah ni nak belajar betul. tapi diorang mampu sedemikian. Betul. Then after that tapi macam kita pun memang nak tampung diri kan. macam ustaz kata we need to have trust in Allah. Betul uh, rezeki tu datang dari Allah Tapi kalau let's say for example Semua bila Ustaz macam keluar uh, nak, nak nak students tu And semua yang Ustaz dapat memang Bangsa kes macam gini lah mm $20, $30 Semua nah, nak, nak ah, semua nak lah. discount lah Kira <laughs> tak nak $100 that, that benchmark you set Tak pernah meet okay. Then macam mana Ustaz? Mesti it can be pressurizing as well So Betul. Macam, okay. So dia datang dari dua persepsi lah daripada hmm. persepsi orang yang nak belajar al-Quran dengan hmm. persepsi kita sebagai pengajar al-Quran. Hmm. Mungkin saya akan touch on persepsi diri saya sendirilah. Yeah. Kalau saya face benda tu, pertama sekali tujuan saya adalah untuk mendidik orang dalam mempelajari al-Quran. Hmm. Jadi bila dia orang approach saya untuk belajar al-Quran, ini semua adalah atas aturan daripada Allah Subhanahu Wa Dan saya tak boleh nak tinggalkan dia begitu kerana wang ringgit dia tak cukup. Yeah. Hmm. Ada banyak cara kita boleh buat. Kita direct dia ke masjid-masjid. Hmm. Kita boleh direct dia dekat orang yang boleh membantu dia Ataupun saya sendiri yang boleh try to adjust Okey mungkin kalau dengan $20 ni Saya boleh selitkan dalam kelas saya ni Saya ada break setiap saya boleh selitkan untuk awak Why not hmm. kita buat ha, Apa maksudnya kita tak jangan tinggalkan dia begitu jelah. Ah jangan alternatif atau Zoom ke apa-apalah lah. Apa ah alternatif. Lah. Yeah, ha, alternatif. Betul -betul. Tapi kalau dia cakap ustaz betul-betul saya nak belajar Al-Quran cumanya untuk bulan ni saya tak berapa cukup. Okey berapa yang saya persen ni saya akan tanya. Okey berapa yang awak boleh? Hmm. Okey berapa yang awak boleh itu je. Yang penting belajar. Saya selalu cakap dekat student, kalau lah student-student saya tengok boleh jadi saksi. Saya selalu hmm. cakap dekat student saya, jangan jadikan sebab duit tak belajar Al-Quran. Sebab Al-Quran ni sebenarnya percuma kan Betul. kalau kita nak belajar percuma dekat masjid cuba approach mesti ada yeah. kalau tu kurang-kurangnya pun ada 10 dolar sebulan yeah. 20 sebulan mesti Betul. ada jalan mm. mesti ada jalan ha jadi jangan malu-malu dalam bidang agama ini mm. daripada persepsi diri sayalah yeah. persepsi masyarakat lain-lainnya apa ni lain punya angle lah angle lah yeah. di mana ialah kita sama juga kita mengajar al-Quran ni kita punya rezeki ter, terletak atas sebabnya orang-orang yang membayar kita yeah. lah sepotlah local asatizah kita dalam bidang al-Quran. Sebab so, saya pernah ya, eh, sahabat-sahabat saya pun pernah katakan aku keluar untuk mengajar ni, untuk ajar masyarakat ni, bukan macam gitu je. Hmm. After years before that aku berjuang hmm. untuk mempelajari al-Quran, hmm. hafal al-Quran, belajar ilmu tajwid al-Quran, duduk exam dan sebagainya. Hmm. So aku keluar sekarang dengan kita sebagai masyarakat tengok asatizah kita punya pengorbanan hmm. untuk berkhidmat kepada masyarakat we pay for the hikmah, we pay for the service. Masa. Begitu juga lah saya kalau belajar dengan Ustaz Nurul Al Al-Quran pun, saya akan bayar. Sebab saya tahu apa yang dia lalui dulu, 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun dulu, lebih berat daripada berada diri saya yang tak pernah lalui apa-apa. Yeah. So, hmm. Pay for the hikmah lah. That's oh, why. baik Ustaz. Terima kasih Ustaz. Di sini pun kita ada a few comments sebelum kita start kita punya topik. Uh, Unband. Eh, Unband pula. An Ben, eh An Ben bla. Mana datang Ben? <laughs> Tidak Un uh, An, uh, terima kasih ustaz membuat podcast The Healing Companion. Uh, zaman remaja saya tak ada all the these resources. Kena datang masjid, tapi dulu rasa macam tak layak masuk masjid. Hmm. Oh, okay. Uh, next. Aisyah Rosalia Assalamualaikum semua. Betul ustaz, Selamat the power of doa tu memang subhanallah. Saya rasa kecil sangat-sangat bila Allah makbulkan doa-doa saya. Selain sujud syukur, apa lagi yang boleh saya buat ustaz? Itu ha, soalan ustaz untuk. Ustaz. Banyak lagi benda yang boleh buatlah. Antaranya perkara-perkara yang wajib kita settlekan dulu. Hmm. Jangan tinggalkan solat, jangan lambatkan solat. Ha, tinggalkan solat satu satu fees kalau tinggalkan solat dah okey dah pas kita praktis jangan tinggalkan solat, jangan lambatkan solat pula solat hmm. pada awal waktu hmm. cuba sedaya upaya ni lah solat pada awal waktu dan sebagainya dan juga kalau kita punya wajib-wajib dah settle kita tambahkan dengan dengan sunnah sunah pula banyak apa perkara sunnah kita boleh buat hmm. ala dia punya main point is that kita ni kita nak kena tahu the the purpose of Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita hidup dekat atas muka bumi ni adalah untuk beribadah that's all hmm. So, jadikan soal dunia apa yang kita buat sama ada yang macam mana yang siapa suruh podcast ni semua jadikan hmm. semua ni perkara dunia ni kita punya utmost intention is untuk Allah SWT. taala okay. macam apa ni menjemput ustaziza kan yang last week kalau kita tengok episod-episod lain ada ustaziza yang berbeza Betul. untuk meraih mendulang manfaat daripada situ ini semua adalah untuk Allah hmm. kan ha, jadi apa-apa pun kita buat jadikan Allah tu yang utamalah seperti hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan araaita ya Rasulullah araaita idza sallaitul maktubat wa sumtu ramadan wa ahlaltu halal wa haramtu al haram a adkhulul jannah dikatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah kal apa pendapat kau kalau aku dekat dunia ni aku cuma buat benda ni je aku solat lima waktu puasa bulan Ramadan apa yang Allah halalkan aku buat apa yang Allah haramkan aku tinggalkan. Dia tanya kepada Rasulullah SAW, hmm. Adakah aku akan masuk ke dalam syurga? Nabi katakan, ya. Dia akan hmm. masuk ke dalam syurga. Karena itulah Islam ni bila kita mengamalkan apa kewajipannya hmm. yang diberikan kepada kita dengan sempurna, kita akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Akan hmm. mendapat rahmat Allah lah. Ha, ah, dia selain daripada sejuk syukur. Jaga kewajipan apa yang telah Allah berikan dekat kita. Masya Allah. Terima kasih Ustaz. Very simple ya? eh. Uh, ugama ni dicipta dengan benda-benda yang simple ni ha. untuk kita Betul. kuatkan lagi. Benda simple ni pun kadang susah nak dapat. Susah nak, buat. Dapat. Ha. Susah nak <laughs> sempurnakan. Jadi Ustaz doakan kita juga ya, Ustaz. eh Ustaz. Semoga salam. kita dapat <laughs> sempurnakan diri kita ni semua. Yang dekat belakang-belakang <laughs> sana semua <laughs> eh. Kita penonton-penonton <laughs> okay, semuanya insyaAllah. <laughs> Okey Ustaz. Uh, mungkin... Uh, Uh, kita nak berbual pasal topik kita ni hari pun pasal Nisfu Syaban. Mm -hmm. Jadi ya, mungkin ustaz boleh syakban. mulakan pasal dengan syakban. dia punya cerita sikitlah ha. tentang Nisfu Syaban ni. Dari mana dia datang ustaz? Okey Nisfu Syaban. Kita cerita pasal bulan Syaban dulu. lah. Bulan eh. Syaban, yes. Bulan syakban ni adalah uh, a okay, kalau kita tengok daripada dahulu, kisah-kisah dulu zaman-zaman Arab Jahiliyah dulu. Kan mereka ni ada satu masa ataupun satu musim yang apabila Sebelum datangnya bulan Ramadan, hmm. mereka akan bersiap sedia. Ramadan ni adalah satu bulan yang semua orang tahu. Kan? dan Ramadan ni datang daripada perkataan ramad iaitu yang terlalu panas, sangat panas. Hmm. Dan dalam bahasa Arab kalau ditambahkan dengan alif dan nun maksudnya adalah untuk menunjukkan exaggeration berkenaan dengan sesuatu. Okay. Ramad panas. Kalau Ramadan terlalu memang betul-betul panas. Betul, panas. Hmm. Okey. Jadi ketika itu kerana suasana dan cuacanya terlalu panas, bulan itu dinamakan sebagai bulan Ramadan. Hmm. Dan sebelum datangnya bulan Ramadan, orang-orang uh, yang Ketika itu zaman Arab Jahiliyah dahulu, mereka ada kelompok-kelompok tau macam ada uh, tim-tim orang lah. Hmm. Semua masing-masing akan cari sumber-sumber air okay. untuk takung dan untuk safe, kerana dia takut sampai bulan Ramadan yang terlalu panas, negeri akan menjadi terlalu kering dan tak ada air. Okay. Sumur-sumur semua akan jadi kering. Jadi orang at least ada orang punya uh, reserve, lah. reserve water orang hmm. lah. So kerana itulah apabila kelompok dan kelompok dan kelompok keluar untuk mencari sumber-sumber air itu, yang dinamakan tasha tasha. Golongan -golongan. Hmm. itu dinamakan sebagai tasya'ub ataupun syu'ub iaitu golongan-golongan dan kerana itu dinamakan sebagai sya'ban okey hmm. alif dan nun banyaknya golongan-golongan yang keluar untuk mencari uh, reserve water untuk bertemu dengan bulan Ramadan hmm. indahnya ini kerana benda sejarah ini sebenarnya dia termasuk pula di dalam soal syariat kita seperti mana dalam bulan Ramadan masuknya bulan Sya'ban kita ni Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mendidik kita sama juga untuk bersiap sedia hmm. sebelum masuknya bulan Ramadan. Hmm. Apakah antara amalan yang paling unggul untuk kita lakukan dalam bulan Sya'ban adalah untuk kita berpuasa sebagai apa? Sebagai praktis ataupun kita punya startup sebelum sampainya bulan Ramadan. Same tinggus, hmm. kan? Bagaimana dulu Arab Jahiliyah preserve mereka punya water untuk prepare diri orang masuk bulan Ramadan yang musim panas. Macam itulah kita prepare diri kita dengan berpuasa bulan Syaban untuk masuk ke dalam bulan Ramadan yang mana puasanya adalah satu kewajipan untuk kita lakukan. Hmm. Ha, itu bulan Syaban itself. Kalau malam ni suhu Syaban pula, pula dia do, jadi menjadi baku eh, pula. <laughs> dia macam ceramah <-macam> pula. Santai santai santai. Kalau malam ni suhu Syaban pula, kan? Dia ber, dia berbalik kepada uh, hadis Nabi Muhammad sallallahu <laughs> alaihi wasallam. Wasallam. Okay. yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, "Yatlilu Allahu fi lailatil nisf al-Shaban li jamii khalqhi, fayufiru uh, li jamii khalqhi, illa uh, mushrikan wa orang mushrik dan juga apa ni lupa harap dia tapi orang musyrik dan juga orang yang berkelahi muhsinan lah. hmm. musyrikkan ataupun muhsinan jadi dalam hadis ni nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya pada malam lailatul malam nisfu sya'ban ni hmm. Allah Subhanahu wa taala akan melihat ke semua hamba-hambanya hmm. dan kemudian pada malam itulah Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan semua hamba-hamba dia kecuali dua hamba hmm. apakah mereka siapakah mereka hamba yang pertama adalah hamba yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala Hamba yang kedua adalah hamba yang sedang bergaduh ketika itu. gaduh hmm, macam mana tu Ustaz? Gaduh, kira berkelahi, tak berbual, putuskan silaturahim. Ah jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak mengampunkan dosa dia sampai mereka berdua berbaik semula. Wow. Ah that is that is uh, satu benda yang kita nak kena berjaga-jaga juga. Hmm. Sebab dalam kalau kita nak cerita pasal malam 100 Syaban apa bulan hmm. Syaban ni hmm. Isa kan. Dalam hadis yang lain juga ada mengatakan bahawa dalam hadis Abu Hurairah dikatakan tu'radul a'mal yaumul itsnin wal khamis sesuatu amalan tu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi kiraan untuk masuk dalam catatan setiap hari isnin dan setiap hari khamis hmm. okey kemudian dalam hadis riwayat muslim mengatakan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan fayughfaru li jami'i 'abadihi illa 'abdan bainahu wa bain akhihi shahnah Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan semua hamba-hamba dia yang beriman, abdan mukmin illa abdan kecuali hamba yang bainahu wa baina akhihi, kecuali hamba antara dia dan saudara dia sedang syahna iaitu sedang bergaduh. Hmm. Jadi Allah Subhanahu wa taala untuk orang dua-dua ni yang sedang bergaduh ni amalan dia Allah Subhanahu wa taala akan hold dulu. Jadi dia tak angkatkan amalan tu ke atas. Begitu parahnya apabila kita bermusuhan dengan sama saudara Islam kita untuk menunjukkan bahawa Allah pun tahan amalan kita sampai kita dengan dia resolve the matter. Jadi dosa dengan manusia ni lebih padah daripada dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wah ustaz, dari ah. macam mana ustaz? Kira kan dalam hidup kita ni kadang-kadang kita banyak musuh ustaz. Betul. Ah, ah. jadi semua musuh-musuh kita kita kena berbaik ke macam mana? Nah, kalau tidak atau kita... ataupun ada yang macam kita nak cuba, eh cuba berbaik tapi hmm. dia tak nak dia tak nak ha, dia tak nak itu bukan hak kitalah hmm. itu hak dia sekarang ha kita punya tanggungjawab sekarang dah bagaimana sama hmm. ada kita yang bermula dengan apa memulakan dengan permusuhan tu and masih kekal nak musuh dengan dia ataupun kita dulu musuh ke okay lah, tapi jumpa aku dah okey cuma dia je masih panas hmm. Hmm. ha kita punya hak dah settle lah aku dah minta maaf hmm. aku dah approach dia aku dah ni tapi dia masih tak happy dengan aku itu hak dia tapi kita hmm. dah jalankan hak kita Ah, ha, that's why dalam dalam Islam pun tidak menganjurkan kita tak berbicara antara saudara kita lebih daripada tiga hari. Ha, tak boleh hijar lah. Tak boleh lebih daripada tiga hari tak berbual dan tak apa kerana untuk memutuskan silaturahim. Jadi berhati-hati. Memang kadang-kadang ada manusia ni bermacam ragam. Betul. Ada kita suka, ada kita tak suka. Betul. Ha, tapi kita nak kena ingat lah kedudukan kita kat mana. Siapa ya. kita nak tak suka orang tu. Betul. Kan Siapa kita nak berapa tinggi dan berapa besar berapa mulianya kita nak tak suka dengan orang tu. Kita tahu mereka ada pelbagai masalah ataupun pelbagai perangai yang berbeza-beza. Hmm. Tapi always humble ourselves downlah. Siapa kita kan? Saya pun dulu pernah juga tak happy dengan ini, tak happy dengan ini. Bila Kita tengok balik siapa aku nak tak happy dengan dia. Mungkin hmm. dia boleh masuk syurga daripada aku. Kan. mungkin dia ada hidden amalan yang kita tak tahu. Yang kita tahu dia ni rabak, dia ni tak suka dengan kita, dia ni buat ni suka mengumpat, suka ni tapi di sebalik tu kita tak tahu apa dia buat. Mungkin hmm. dia lah antara orang yang bangun malam, mungkinlah dia antara orang yang setiap subuh baca al-Quran. Hmm. Ha, dan kita siapa? Ah ha, kena hmm. itulah berhati-hati bila kita dengan saudara Islam kita. Okey, hmm. tadi ustaz ada cakap pasal uh, apa tu uh, bila dalam nisfu Syakban ni kita nak kena prepare ourselves lah uh, untuk Ramadan. Dan then, uh, then juga Ustaz ada kata macam dia ada amalan-amalan yang kita boleh buat. Mm -hmm. Jadi amalan-amalan dia adakah uh, mungkin Ustaz boleh list down a few yang kita boleh buat? untuk dalam bulan eh dalam malam nisfu syaban ni atau okay. bulan nisfu syaban uh, kita mulakan bahawa kita tidak directed kepada malam nisfu syaban. Yeah. Kita directed kepada bulan, bulan. syaban as yeah. well. Okey. Malam nisfu syaban memang ulama berselisih pendapat berkenaan dengan dia. Hmm. Kenapa dia jadi special? Sebab ada hadis-hadis yang menunjukkan bahawa di malam di malam nisfu sya'ban ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan turun di langit bumi hmm. dan kemudian akan mencari hamba-hambanya siapa yang sedang berdoa maka dia akan mengamalkan. Allah turun. Allah turun ke langit dunia. Oh, Bagaimana dunia. itu Allahu alam tetapi zat Allah dia akan turun ke langit dunia kemudian dia akan mencari hamba-hambanya dan siapa yang sedang berdoa Allah akan kabulkan. Hmm. Siapa yang sedang meminta Allah akan memberikan. Siapa yang sedang minta ampun Allah akan mengampunkan. Jadi Allah akan melakukan benda itu di malam leilat di malam nisfu syaaban, hmm. Okey. Itu berdasarkan satu hadis. Tetapi hmm. seperti mana saya katakanlah, hadis ni kalau kita nak bincang lebih memang panjang. Betul. Ada hadis yang betul, ada hadis yang kurang betul, hmm. ada hadis yang lemah yang tak boleh pakai, ada hadis yang kuat yang boleh pakai. Hmm. Jadi ini dah masuk dalam konsep dalam kita menilai sesuatu hadis tu. Sebab untuk kita mempercayai sesuatu amalan yang membawa kepada sesuatu faedah, yang mengajarkan kepada kita sesuatu perkara memerlukan kepada sesuatu bukti, sesuatu hadis yang benar. Hmm. Disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila ulama ni carilah dia tengokkan hadis ni. Okey, macam bagus hadis ni tentang hmm. keutamaan malam Nisfu Tetapi kita dapati bahawa sebenarnya hadis ini merupakan satu hadis yang lemah. Hmm. Malah palsu. Okey, jadi satu hadis yang dipertikaikan oleh para ulama kita lah. Kemudian mereka menyangkal hadis ini dengan satu hadis yang jauh lebih benar iaitu hadis riwayat daripada Muslim di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan hmm. sesungguhnya yanzilu rabbana yanzilu rabbu azza wajalla fi sama'id dunya hina thuluthul lail turunnya Allah subhanahu wa ta'ala ke langit dunia apabila sampainya ke sepertiga malam yang terakhir hmm. Jadi maksudnya setiap malam di sepertiga malam terakhir Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun ke langit dunia untuk mencari hamba-hamba dia siapa yang sedang berdoa dia akan kabulkan yang minta ampun dia akan ampunkan yang minta sesuatu dia akan kabulkan. Jadi sebenarnya yang benar Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun ke langit dunia setiap malam bukan malam Nisfu sya'ban sahaja. Jadi Apakah keutamaan untuk kita lakukan di malam Nisfu Syaban? Kita lakukan malam tersebut seperti malam-malam yang lain. Hmm. Kita dirikan solat qiyamul lail, kita baca al-Quran sebanyak mana yang mungkin dan hatta jangan kita khususkan kepada Nisfu Syaban sahaja, pertengahan Syaban saja, kita lakukan bulan Syaban secara penuh. Hmm. Kerana Aisyah hmm. radhiyallahu anha isteri Nabi SAW. alaihi wasallam dia katakan uh, aku tidak pernah nampak Nabi SAW alaihi wasallam puasa di dalam bulan Uh, di, di, dalam sesuatu bulan sebanyak seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa di dalam bulan Syaban. Hmm. Datang juga daripada hadisan lain daripada Usamah bin Zaid di mana Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam di mana beliau menanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam araka tasumu shahran min ashhur ma ma min tasumu min sya'ban aku tak pernah nampak kau puasa di dalam satu bulan seperti mana kau puasa di dalam bulan Syaban hmm. apa yang nabi katakan Nabi katakan hmm. hadza shahrun fadzalika syahrun, yaghfulu an-nasu fihi bain rajab wa sya'ban. Hmm. rajab wa Ramadan. Ini adalah satu bulan, bulan sya'ban ni adalah satu bulan yang ramai daripada manusia lalai kepadanya. Kenapa hmm. lalai? Sebab bulan sya'ban ni didahului dengan bulan rajab dan disudahi dengan bulan Ramadan. Hmm. Apa keistimewaan bulan rajab? Hmm. Bulan hmm. rajab antara bulan-bulan haram bulan-bulan haram kan inna inna iddatash shuhuri indallahi ithna ashara shahra fiha arba'atun hurum dekat 12 bulan kita ada 12 bulan empat bulan dikenali sebagai bulan haram kan bulan hmm. haram ni adalah apabila kita melakukan sesuatu amalan akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kenapa syaban ni ramai orang lalai sebab rajab dia dah full force hmm. okay. Dia dah beramal full force kat Rajab Dia tahu Rajab ni bulan haram Dia dah beramal sini dan sana Bangun malam Dia puasa Dia baca Quran bulan Rejab sampai Syaaban dia dah low sikit. Dalu, depak dah nak, ha, dia dah penat sikit. sikit. Kerana itu Nabi katakan ramai lalai dengan bulan Syaaban. Sebab kenapa dia low? Sebab dia tengah in preparation dalam apa? Sleep mode. Apa? Ya. Sleep mode dia. Relax kan. Nak masuk Ramadan dia kena prepare diri dia. Hmm. Ha so that's why ini adalah antara bulan yang fulu nasufi. Ramai di antara orang yang uh, apa ni? Ramai di antara orang yang lalai berkenaan dengan dia. Hmm. Dan Nabi SAW menyambung Sesungguhnya pada bulan Sya'ban inilah amalan-amalan kita akan terangkat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Nabi SAW mengakhirkan hadis itu sesungguhnya aku suka amalan aku terangkat dalam keadaan aku sedang berpuasa. Kerana itulah dalam bulan Sya'ban, Nabi banyak betul dia berpuasa. Hmm. Sampaikan ada riwayat mengatakan dia puasa dengan sebulan penuh. Tetapi yang benar dikatakan bukan sebulan penola, tetapi majority of the days Nabi saw berpuasa pada bulan Sha'ban. Ha, hmm. Jadi keutamaan dan amalan apa yang kita boleh lakukan dalam bulan Sha'ban, the first priority yang kita boleh lakukan berpuasa. Hmm. Okay. Second priority untuk kita melakukan adalah salam malam. Hmm. Ha, jadi on the day kita berpuasa, on the night kita salam malam. Jadi perbanyakkan puasa. Uh, sebagai preparation kita masuk Ramadan pada masa yang sama puasa-puasa inilah pada bulan ini amalan kita akan terangkat wa ana uhibbu an yu'rada amali fa ana saim dan aku suka apabila Rasulullah SAW mengatakan dan aku suka apabila amalan aku terangkat dalam keadaan aku sedang berpuasa dalam keadaan aku sedang pure Allah SWT angkatkan kita punya uh, rekod buku kita hmm. di sisinya. Okay. Uh, so, okay. Okay. Kau nak baca soalan ke nak baca soalan? Kita orang a uh, aku rasa okey. So so kita akan baca lepas ni kita akan baca komen-komen uh, atau soalan. Selamat. Selamat apa? Korang ni ketau kena aku pula. Okey. Ah. Tak ada kita akan baca komen tapi ah. sementara tu kita akan uh, beri laluan kepada kita punya sponsor, sponsor untuk beri sepatah dua kata lah dari mereka. Tapi mm -hmm. korang yes. jangan ke mana-mana pasal kita akan jawab soalan-soalan korang. Yes. Jadi uh, kita akan kembali sementara Stay lagi. Tune. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh Okay dan uh, Seperti biasa uh, Kita punya penaja Bagi program Siapa suruh Iaitu The Singapore Realtors Betul lagi okay. uh. So kalau korang nak follow Dua uh, orang eh orang hmm. <laughs> Boleh follow orang Kat Instagram hmm. Ataupun dua orang sekarang Ada TikTok ya. Ataupun boleh Terus hubungi mereka Di 8588 8881 Ha, jadi korang tunggu apa lagi? Ha. korang tahu siapa nak cari untuk uh, jual dan beli rumah? Memang mereka ni adalah ejen korang yang akan membantu korang from A to Z. Yes. Ha, jadi itu very important and seperti biasa, dia orang punya servis, cara dia orang uh, penyampaian dia orang very clear and easy for you guys untuk faham. Okay, so how are you guys? Okey. Okey, good. Yeah, okay. Aku macam stress gitu. Relax, kena sabar, santai. Uh, kita kita happy-happy. Um, okay, so I have a question. Kita go straight to the question. Um, apa tu, let's say for example, bila kita ada clients punya rumah yang reaching MOP. Kan? So, um, apa tu, your, what, will be, what will be your advice to your clients whether diorang nak upgrade rumah ke, downgrade rumah ke, macam mana? Uh, so usually what is the process? Actually firstly, if uh, rumah tu dah nak MOP and the clients contact us kan, mm -hmm. uh, the first step is kita buat diorang punya financial consultation lah. Okay. So whether or not they upgrade or downgrade, uh, it depends on this financial consultation and the okay. outcome of it. Okay. So from there, then kita will advise the clients whether it's a, a better idea for them to upgrade Whether they, they, they can upgrade or not Or whether uh, it's time for them to, you know uh, Downgrade and then uh, have some funds for retirement Okay, so bila kita berbual pasal financial consultation uh, Is it as easy as saying that Kalau diorang punya duit cukup Then diorang boleh upgrade Kalau diorang punya duit tak cukup is better to stay or downgrade Macam mana tu? Also depends also lah Macam... <coughs> kita kena tengok ah uh, berapa banyak loan yang orang dapat okey ialah kadang uh, they will go for the second HDB loan hmm. kadang they will go for the bank loan lah hmm. jadi kalau uh, both of the couple is still working then they will be good uh, okay. You can get the high loan lah, high loan amount that mean uh, you can upgrade to a bigger house Yeah. mm hmm. but okay. is it necessary macam kalau dah MOP je nak kena apa, apa macam jual rumah or is it macam Is it better to uh, wait longer macam like another 5 years ke macam mana? Ada orang kata the best time to sell your house is betul-betul time MOP, ah. is that right or no? Actually depends on family need juga lah. Like family. some people they really want to, for example now they are in a three room flat, mm. rumah baru MOP BTO rumah baru dah dapat first uh, as a first owner. Yeah. Then their family needs they they have uh, three or four kids, then mm. they might want to upgrade to a four room. Okay. So that one we might advise them to actually go for it lah. But some people they might want to hold the uh, house longer. Mm. So betul betul depends on the family punya situation lah. Oh, kita takkan cakap tak boleh okay. kita cakap takkan cakap boleh. Mm. Kita oh, akan advise accordingly ya. Lah. I see. Ah, okay. yeah. It depends on their planning, also. Kadang-kadang mm -hmm. they already buy an MOP flat with the idea that they want that uh, first uh, nest egg. Pasal mm. We know that when you buy MOP flat, dia murah kan? And yeah, by betul the time betul. Kadang-kadang you jual the price really double. Ya, yeah, correct. Kadang-kadang triple -kadang pun ada. Mm. That, uh, so some people going going in into buying HDB, they already have the mentality. Mm. But nowadays, yeah. I think uh, there is a trend of uh, youngsters buying a forever home, also. I oh. means drumbeli sekali drone dah tak nak jual. Betul. Mm -hmm. Tapi It itu investasi. advisable tak? I mean like I mean there's a lot of people who saying that ah uh, kita orang beli rumah ni actually kita nak kena kena invest for our our retirement. Again it's your what is your priority lah. Okay. Some some especially orang kita ah hmm. uh, the priority is to raise a family. Ya. Yeah. Yeah. Dan fikir kalau nak pindah-pindah, kalau nak leci. tukar tukar tempat, oh. nak ni leceh. Kadang-kadang dia ada anak yang dah start sekolah. Ha, yeah. sekolah dah dekat, dekat eh. Sekolah ada pemata. Kan pun Kalau nak transfer nanti sana leci. sana ada tempat yeah. Betul. yeah. so a lot of a lot consideration of come play. Yeah. But usually when they call property agents is because they want to sell or sometimes they just want advice lah. Oh, so Sometimes nak nikah dekat, dekat dengan parents orang. Hmm. Uh, that one is one of the reasons also lah. A okay. strong reason for them. Pasal parents also getting older, right? Yeah. So, mereka nak tinggal sebelah blok ke, within oh, five minutes so minutes walking Ini semua, yeah. lah, punya considerations. Oh, uh, oh, uh, these are the usual ada. considerations. Lah, eh? Okay. Mm -hmm. kalau let's say, eh, uh, orang tu sekarang, uh, tu semua in the situation where orang ada anak. Ah. Mm. Kalau couple yang tak ada anak, what yeah. is best? Usually. K it depends on their salary juga mm. kalau orang betul-betul nak go for investment mm. for example some of them they already have their current BTO they dah M5 years MOP mm. they want to go for a private property mm. yeah that's also possible Oh, really? Uh, yeah. for those who don't have kids but they, it's more for their investment lah purposes so they can retire early why not right you see yeah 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 one oh, yeah. yeah. so, two yeah. eh, ada punya sebab eh betul, betul. Sebab Aduh, ada banyak reason. Lah. <laughs> <laughs> so that's yeah. why korang pun dah dengar uh, uh -huh. and benda ni apa tu it really This kind of information is very important whenever you want to buy and sell a house Betul. and and siapa yang boleh bagi that information will be our uh, Singapore the Singapore realtors estate yang boleh bagi kau orang uh, more in depth understanding itu uh, hmm. very important tau macam kau tengok ni baru hmm. baru tanya sikit sikit je ah ha, sikit ha. banyak benda yang nak kena consider ah ha. ha, jadi macam mana nak consider kau <laughs> orang nak kena berurusan dengan orang yes, kau orang nak kena contact orang sendiri set an appointment hmm. And benda tu free eh? Benda... Yes. No, yeah. obligation. no obligation, free consultation lah. I mean, kita akan buat uh, financial calculation mm -hmm. to see whether it's feasible for you yeah. to move lah. Ya. Yeah. Kita, kita tak, tak, faksa. Faksa. tak kita ada paksa. pasal, tak ada paksaan eh. Kalau korang kita dah explain <laughs> korang kena sign <laughs> eh. Tak ada. Tak ada. <laughs> pasal ada klien pun kita cakap, "Eh, actually you punya budget ah, uh, not that good. So you hmm. just tip put for a while. Uh, nanti hmm. kita revisit the idea again lah. 6 bulan yeah. Six to uh. one year, six months ke one year ke I time. See. So it doesn't it really depends. Eh, sekarang kita jumpa, kita paksa tak ada. Betul. Yeah. Jadi korang tak payah takut. Yes. Yes. No, benda no, no hard tu, selling. Je. <laughs> no hard selling. tak ni benda pun benda yang korang nak kena spend a lot of money on. so Orang like you see they they are very nice they they tell you guys to set appointment duduk berbual dulu boleh mengopi hmm. Uh, selalu dia orang akan ajak pergi coffee bean ah oh, <laughs> coffee bean eh. <laughs> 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 <Tepat favorite. laughs> uh, dapat minum ah dapat minum frappe ke apa uh. kan berbual then after that get to know them once you are comfortable ah uh, you can make your decision lah yes, uh, so, so macam I... mana vis nah macam mana ha. Huh. Ha. Uh, so kita Tunggulah kita next punya soalan. Eh, kita punya next episode. Kita tanya soalan yang lain pula. So, korang boleh manfaat dengan apa-apa soalan yang kita tanya pada kita punya yeah. uh, agent ni. Jadi, korang jangan lupa uh, follow mereka di TikTok and Instagram, The Singapore Realtors. Yes. Or you can call them uh, atau WhatsApp mereka di 8588-8881. Okay. <laughs> <Okay. Okay, laughs> ha, yeah. Okay Alhamdulillah kita kembali selepas kita punya penaja punya ini kan korang ha, pun dah hijau. dengar apa yang diorang kata dan nasihat kepada korang jadi dengan itu korang pun nak kena support mereka dan ha. juga kalau nak tanya lebih Jangan malu-malu untuk uh, approach the Singapore Realtor Betul So kita mungkin boleh teruskan dengan soalan-soalan yang telah kurang berikan Dan insya Allah nanti Ustaz Dr. Hakim boleh menjawab lah Ustaz Betul Kita Salam. teruskan dengan soalan first Dari Farid Cikiki Salam Adakah? semua Waalaikumsalam Ustaz Waalaikumsalam Asal sekarang dah tak ada makcik atau pakcik yang ajar ngaji dekat rumah okay. Is it the law dah tak boleh? Oh, Salam. ni macam zaman dulu-dulu eh. Selalu macam-macam hmm. bawa rota, eh, ajar-ajar Ah, ha, betul. Ya. Lah. Uh, macam dulu, puluh, macam, dulu macam dulu ha. mak saya ajar gaji. Ha. Tapi sekarang dah, dah tak lah. ha, dah, dah tak, dah dah. tahu dia punya sebab lah. yeah. tak, tak, pernah tanya pula oh. Allah hmm. Alam. Mungkin uh, kerana sekarang Kita punya Konstitusi Singapura ni Lebih ketat dalam Memfilter hmm. Bagi orang-orang hmm. yang nak mengajar lah sekarang kita dah ada Astazza Recognition Scheme hmm. yang mereka kalau nak mengajar perlu ada list certificate sebagai kelayakan untuk mengajar. Kalau oh. dahulu saya rasa tak ada compulsory benda ni. Cuma hmm. dia baru implement dan it's a good thing juga sebab banyak juga benda-benda dan kes-kes yang kita nampak yang mula untuk timbul dan sebagainya dan ini untuk mengekang daripada untuk perlu berlaku. Hmm. Jadi mereka akan mereka buat benda nilah satu skim yang mana mereka asatizah ni yang nak mengajar baik makcik ke pakcik ke anak muda ke fresh grad ke yang nak mengajar kena memberikan kepastian ada recognition asatizah tersebut hmm. untuk melayakkan diri mereka untuk mengajar kepada masyarakat. Hmm nice hmm. okey. Okay. Uh, soalan seterusnya. Farid Shigiki juga. Ya. Salam semua lagi. Waalaikumsalam. <laughs> kalau kita dah maafkan mereka, tapi kalau dia tak maafkan kita macam mana ustaz? Oh, ni yang tadi ah, lah. Ustaz, dia dia. Dia. ustaz ya. pun dah cakap ya. kalau kita nak minta maaf dan dia masih tak maafkan dan tak apa tu hmm. hak, itu dia hak, dia lah ha, nanti inilah. tunggulah dia punya ini eh ya. dia punya <laughs> repercussion ke apa-apalah ya mana boleh cakap itu oh, tak boleh ya? kita doakan dia lah kita doakan dia InsyaAllah. Lah. InsyaAllah insyaallah jangan InsyaAllah. gitu eh ya, guys eh ya. okey terus okay, seterusnya Amin 14394 Fiz baca kan Salam Maaf Ustaz Mohon bertanya Biasanya ada segelintir orang Yang amalkan membayar hutang puasa Tahun lalu Pada bulan Syakban Hmm. malangnya ada yang tak sempat tunaikan kerana terlewat boleh beri pencerahan hmm. ha bayar hutang hutang puasa eh Okey, berhutang puasa. Okey, dalam uh, soalan berkenaan dengan bayar bulan hutang pu puasa dalam bulan Syakban, hmm. ini seperti amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Okay. Sayyidina Aisyah ni, dia sangking nak serve suami dia iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kan dia melewatkan puasa dia sampai ke akhir Syakban dan kemudian akhir Syakban tu dia settlekan semua. Hmm. Ha, jadi maksudnya apa pengajaran kita boleh dapat dekat sini adalah untuk kita menunaikan hutang puasa Ramadan sebelum datangnya Ramadan yang akan datang. Hmm. Jadi Syaban is the last lah untuk dia selesaikan. Okay. Ikan untuk Aisyah radhiyallahu anha habiskan puasa dia hutang-hutang dia di dalam bulan Syaban. Hmm. Okey. Dan soalan yang kedua berkenaan dengan kalau orang tak sempat nak nak tunaikan qada dia hmm. sampai Ramadan yang akan datang. Hmm. Ini perkara ni saya, saya peraskan sikit eh sikit hmm. je tak banyak. Ini bergantung kepada situasi orang tersebut. Kalau dalam situasi begini, kerana dia terlewat, hmm. maksudnya dia melambatkan untuk bayaran hutang puasa kerana tidak ada sembarang uzur sekalipun. Hmm. Cuma lambat-lambat-lambat-lambat sampai last syabat, minute, lah. last minute hmm. tak sempat. Hmm. Dalam kes ini, maka dia tetap kena kodok, hutang tu kodok tu memang tak terangkat dan pada masa yang sama dia kena bayar fidyah berkenaan uh, bayar fidyah atas puasa-puasa yang telah telah tinggalkan. Okay. Hmm. okay. Tapi kalau bagi mereka yang tak dapat nak tunaikan uh, puasa Ramadan nak kodok puasa Ramadan ni sampai Ramadan yang akan datang hmm. kerana uzur. Hmm. Syar'i sebagai contoh lah. Dia adalah wanita yang, contoh hamil ataupun wanita yang sedang susukan anak dia. Hmm. Hmm. kerana Orang yang hamil dan susukan anak ni kadang-kadang susah dia nak hmm. okey Kerana memang untuk dia punya sustain dia punya milk dan sebagainya. Dan hamil pun sama, perlu makan nutrition untuk anak dia. Hmm. Dan dia tak boleh nak berpuasa sepanjang tahun tersebut. Hmm. Kan lepas dah beranak, nak kena menyusukan pula tu. Hmm. Nah, jadi kerana ada uzur tu, maka ulama' ni berbeza pendapat berkenaan ni. Terbagi kepada tiga. Ada yang mengatakan kalau ikut mengenapat daripada uh, Imam Abu Hanifah yang ikut daripada sahabat Ali bin Abi Talib dia katakan cukup dengan qada je tak payah fidiah. Qada hmm. tetap kena jalan. Hmm. Kalau ikut kepada mazhab Imam Syafi'i Rahmatullahi alaihi dia katakan bahawa dalam mazhab kita lah mazhab Syafi'i dia katakan kalau orang yang sedang hamil dan dia takut mudarat dia ke atas diri dia maka dia cuma boleh qada saja. Selesai tapi kalau dia hamil dia choose untuk tak puasa pasal dia takut janin dia problem hmm. kan selalu orang pasal benda nilah takut betul. janin dia kan yeah. takut tak nutrition dan sebagainya itu maka dia kena kodok dan kena kena bayar fidyah hmm. dalam mazhab syafi'i. dan sebahagian riwayat Ahmad dalam mazhab yang lain yang ketiga adalah dikatakan cukup bayar fidyah je tak payah qada qada terlepas. Mm -hmm. Okey mengikut kepada sahabat Ibn Abbas dan Ibn Umar. Ha, jadi ketiga-tiga pendapat ni berbezalah mereka dan al-ahwad iaitu yang pertengahan dia bagaimana kita nak campurkan ketiga-tiga ni adalah dengan kita qada dan membayar fidyah. Qada mm -hmm. kalau boleh mampu untuk qada kita qada. Kalaulah sebagai contoh saya bagi contoh. Wanita tu hamil kemudian menyusukan anak Kemudian next Ramadan dia hamil lagi dan hmm. dia menyusukan anak lagi. Kemudian hamil lagi, dia menyusukan anak lagi. Tak game tu. Ha, dia memang tak game sampai 10 tahun. Itu. Hmm. Anak 10 <laughs> anak an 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 <laughs> berterusan. Anaklah. <laughs> kan tak ada age gap berterusan. Hmm. Macam mana tu? Kalau dia nak qada 30 hari 10 tahun. 300 dah nak setahun dah. Hmm. Okey. Okay. Jadi kerana itulah Allah Subhanahuwataala mengatakan wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Bagi siapa yang mampu untuk berpuasa tapi dalam dia melakukan tu dalam keadaan yang sangat berat. Hmm. cukup bagi dia untuk fidyah saja. Hmm. Dalam kes tersebut dia tengok macam dia dah tak mampu nak puasa 300 hari nak balas tu. Jadi cukup untuk menggadaikan dengan fidyah saja. Jadi bagi fidyah. Kodok dia pun dah terlepas. Tak tapi kalau putuk. macam uhum. sorry ya. Tapi kalau macam contoh orang ni lah, dia tahu boleh bayar fidyah. Terus dia dah tak nak uh, puasa hmm. okay, Ini oh pun lah. ulama' Beza pendapat Bagi siapa yang tinggalkan Puasa dengan sengaja Dan tak nak kodok Dengan sengaja Maka sebagian ulama' Mengatakan bahawa Dah tak payah kodok untuk dia Kerana dia dah berdosa Maka dia untuk taubat hmm. Ada pula mengatakan Bahawa kodok tu Memang harus hmm. untuk dilakukan Dan dia tetap kena Bayar fidya Maksudnya kita tak boleh Nak hmm. sengaja lah Kalau sengaja lambat-lambatkan Dia tahu boleh Bayar fidya settle Dia kena kena tahu Kodok tu tak akan settle Untuk dia hmm. Dia tetap oh. kena kodok Seumur so, hidup dia sampai dia lepaskan kodok tersebut. Oh. Bukan bukan video tu macam cagaran. Bayar lepas tak. Kalau hmm. gitu semua orang boleh buat. Betul. Tapi tak mesti gitu. Okey. Kodok tu memang ke atas diri dia itu adalah hak Allah yang dia kena kena berikan. Hmm. Tapi boleh tak kalau kita puasa niat two in one. Contohnya wajib ha, dengan sunat. Kira ha, kira kodok dengan lupa, kira sunat syakban sunat syaaban Kodok uh. dengan sunat syaaban uh. okey ni pun ulama khilaf juga hmm. ada kata boleh ada kata tak boleh ada hmm. yang kata boleh pasal dia merupakan satu amalan yang samalah berpuasa hmm. kan ada yang kata tak boleh sebabnya puasa sunat Sya'ban dan juga puasa Kodok ni adalah dua benda yang berbeza dan Kodok ni adalah puasa wajib hmm. dan sunat Sya'ban ni adalah puasa sunnah jadi untuk menggabungkan untuk dapatkan dua pahala two in one uh, tidak diperbolehkan dia sama seperti orang nak gabungkan pernah dengar berkenaan puasa enam syawal tak yang ah, macam ah, yeah. kan Ada yang dia nak kodok puasa dengan puasa enam Syawal sekali. Hmm, ha, lah, okay. Ulama mengatakan tak boleh sebabnya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia katakan bahawa seseorang itu akan dapat pahala puasa sepanjang tahun kalau dia complete Ramadan 30 hari dan Syawal 6 hari. Maksudnya 36 days of fasting. Hmm. Hmm. Tapi kalau dia tak puasa dalam bulan Ramadan dan dia contoh dia tak puasa bulan Ramadan 6 hari. Hmm. 6 hari bulan Syawal dia nak gunakan untuk qada puasa hmm. dia sambil dia nak dapatkan pahala 6 hari hmm. tersebut. Berlalu Kalau kita ikut tu baru 30. Hmm. So tak kira pakai. Jadi dia katakan Ha hmm. jadi dikatakan dua-dua adalah satu ibadah yang mustaqil. Maksudnya ibadah yang berdiri dengan sendiri. Hmm. Maka kita tidak boleh menggabungkan uh, dua puasa untuk mendapatkan dua pahala yang berbeza. Hmm. Ha. Allah They kill two birds Allah. with one stone eh. Okey ustaz terima kasih sangat-sangat uh, tu ada last komen dari Ali Teksera. salam semua hadir dan support masya-Allah thank aku you so aku much Assalamualaikum okey aku, uh -huh. okay. aku okay. ada soalan tadi kembali Silakan. kepada ustaz punya perbualan tadi kan bila ustaz kata bulan Syakban kita punya amalan diangkat hmm. okey so when apa di apa ni bila cakap amalan kita diangkat tu untuk selama setahun betul hmm. Dari Syakban yang lepas hmm. sampai Syakban tahun ni betul So misalnya kata Kita kira ada buku lah Every year kita ada buku So Meaning kalau misalnya kata kita nak minta Nak minta ampun dengan Allah kan So is it Dia punya dosa yang diampunkan tu Is it like di the, the, yearly book Or Allah can ampunkan ke semua buku tu sekali Okay ini yang dikatakan Allah SWT Mengubah firman dalam Al-Quran Dia katakan Ya ma yasha'u wa yathbit Maksudnya Allah ni mempunyai kuasa dan mempunyai kemampuan untuk hapuskan mana-mana yang dia nak hmm. dan untuk menetapkan mana-mana yang dia nak. Tujuan kita adalah untuk kita minta ampun dengan Allah. Dan tujuan kita bukan untuk nak tahu mana satu rekod buku Allah yang dah naik ke atas, yang hmm. belum naik ke atas. Ha jadi soal gaib yang kita tak tahu kita serahkan kepada Allah. Apa yang Nabi SAW menyampaikan kepada kita dan itu yang kita beriman dengan dia, amalan kita akan terangkat di sisi Allah. Allah akan beri kira catat berkenaan dengan amalan-amalan kita. Akan Tetapi selain daripada itu, mana satu buku yang naik. Dia adalah, kalau dah naik ni macam mana dengan buku kat bawah. Ini semua adalah amr ghaib lah. Maksudnya perkara ghaib yang kita pun tak tahu. Allah Ta'ala alam. Akan Tetapi, seperti mana yang tadi Hafiz katakan, tugas kita, adalah untuk kita minta ampun saja dengan Allah. Okey, kita jangan fikirlah berkenaan dengan uh, mana satu yang yang ni. Macam mana pula buku yang dah naik tapi buku oh. yang kita ni kan. Jadi dia macam confuse. Jadi kalau aku minta ampun dengan ni, ya, buku yang dekat atas macam mana? Kan? Oh. Ha, jadi hmm. jadi problem kat situ. Ha, jadi kita minta ampun dengan Allah jalankan apa yang Allah suruh seperti mana Ibn Qayyim mengatakan wasari'u uh, Allah SWT wa firman wasari'u ila magfirati min rabbikum Ibn Qayyim mengatakan bahawa ini adalah Ayat Al-Quran yang mana Allah Swt mengatakan percepatkanlah diri engkau untuk minta ampun dengan Allah. Jadi Ibn Khayyim mengatakan ini adalah suruhan Allah dan untuk kita minta ampun dengan Allah adalah satu kewajipan yang kita nak kena buat. Nah, ha, okay, ini adalah satu perkara yang uh, kita nak kena betul-betul kena tahulah berkenaan hmm. dengan dia. Okay, perkara yang gaib bagi kita serahkan dengan Allah kita jalankan tugasan kita sebagai seorang hamba. Eh Allahu a'lam al-haq. Okey ustaz, saya ada satu soalan dari mm -hmm. kitanya IG tu sebelum saya lupa. Mm -hmm. Dia kata salam eh salam bos, Salam semua. <laughs> nak select question for next ustaz dia kata. Anak aku nak masuk umur 4 tahun dah start tanya is Allah boy or girl. Aku terus taken aback. Aku cakap Quran refer as he. Ada any other answer yang aku boleh answer kat dia. Maaf ilmu masih cetek lagi. Okey. Hmm. Uh. Untuk kanak-kanak ni, dia macam sponge tau. Hmm. Dan dia very fresh. Hmm. And dia very literal. Eh? Dia very literal and uh, susah nak faham berkenaan dengan benda-benda yang gaib lah. Hmm. So, dia semua logic. Benda yang hmm. betul-betul logic. So, kalau kita nampak hi, dia katakan. Is it, uh, dia, kalau dia nampak hi, dia tahu yang God tu mesti ada gender. Betul. Boy ataupun girl. Tapi untuk menjawab soalan tu, bagaimana kita nak cakap dengan anak tersebut, is it Allah itu adalah boy ataupun girl. Allah taala alam macam mana cara pendidikan yang terbaik. Tetapi kalau saya sendiri kalau dengan anak-anak, saya tidak akan expose pun benda tu Allah boy ataupun girl. Cuma saya akan mengatakan kepada dia Allah ni adalah kita punya macam superhero. Kita hmm. punya Superman macam superhero ke Superman ke yang apa-apa kau nak kau minta kepada dia. Hmm. Saya sendiri tak akan expose dia kepada gendernya. Lah. Kalau dia keluarkan question tersebut uh, saya pun tak tahu apa nak jawab. Mm. Dan saya akan try to divert to something else lah yang mungkin yeah. lupakan dia dengan benda tersebut. Sebab saya sendiri memang betul saya tak nak jawab benda benda yang mungkin bukan kepakaran dalam mendidik anak. Mungkin saya pasti ada cara dia dalam kita jawab benda ni. Mm. Tapi untuk saya Allah a'lam, saya akan sendiri divertkan soalan tu kepada to the value, uh, kepada itself. value itself. okay yeah. Instead of you asking about Allah is a boy or a girl, kan now why won't you tell me what can Allah do for you? Hmm. So nanti bilang. So nanti dia concentrate on okay Allah give me this when I make doa Allah give me this and sekian sekian sekian. Yeah. Uh, so I try to divert the question lah untuk perbezaan lah. hmm. Tapi kalau untuk lebih detail jawapan Allah hmm. Taala alam saya tak tahu macam mana. Okay. okay. Hmm. Terima kasih Ustaz kerana hmm. menjawab. So kita Good. pun dah tahu juga macam uh, macam Ustaz kata lah. I mean it's better to uh, it's better to divert the inilah to the hmm. value of Allah jadi dekat situ kanak-kanak pun dapat faham okey uh, benda ni in future as they grow uh, nanti dia akan belajar sendiri okay. the value itself mm -hmm. and Allah tu tak perlu ada figure lah kan mm. pasal ya yeah. Okay, insyaallah uh, soalan lah yang lain tadi kau uh, Fiz, kau nak tanya hmm? soalan yang lain yang aku tak nak tanya ha? bila lagi, pasal syaaban lagi kan ha? Kita ha, kalau ya. um, kalau tak ada soalan kan saya ada satu kisah tau ha, ha. kisah, ha. kisah, kisah kan? yang syaaban kisah yang mana ada tersebar luas lah berkenaan dengan seorang sahabat yang nama dia Syaban. Okey. Hmm. Korang ada kawan nama Syaban? Ada. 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 Ada kan? Adi ada Ipa. ada Ipa. Ada Ipa. Oh, okey. Ha, okay. okay, okay. Nice. ha, jadi ada kisah yang menular lah berkenaan dengan seorang sahabat yang nama dia Syaban. Hmm. Okey. Kisah ini dia dahulunya sangat popular berkenaan dengan seseorang sahabat ni dia selalu solat dekat masjid. Pada hmm. satu ketika, Nabi SAW dah tak nampak dia kat masjid lagi. Jadi Nabi pun pergi cari dia. Nabi pergi cari dia. Kemudian setelah berjalan jauh, Nabi jumpa rumah dia. Dan Nabi jumpa dengan isteri dia. Dia katakan kepada isteri dia lah. Yang Syakban di mana? Dah lama dah tak nampak hmm. dia punya batang hidung dia kat masjid ni. Hmm. Dan kemudian isteri dia katakan Syakban dah pergilah. Tetapi sebelum dia pergi ni, akhir-akhir kata dia, dia katakan tiga perkara. Hmm. Tiga ayat. Ayat yang pertama dia katakan mengapa tak jauh lagi. Ayat kedua dia katakan mengapa bukan yang baru. Hmm. Ayat yang ketiga mengapa bukan semuanya. Hmm. Kemudian dia meninggal. Kemudian isteri dia pun tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, hmm. apakah sebenarnya yang dimaksudkan oleh suami aku ni? Hmm. Tiga ayat statement tu." Hmm. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan bahawa sesungguhnya suami kau tu tengah refer to something yang mana mengapa tak jauh lagi to refer kepada kenapa rumah dia tak jauh lagi sebab saat-saat dia nak meninggal tu dia nampak betapa besarnya pahala saat dia melangkah ke masjid. Kalaulah rumah aku jauh lagi, lagi besar pahala aku. Hmm. Okay. Ha, jadi untuk menunjukkan bahawa perjalanan kita tapak demi tapak ke masjid tu lagi jauh lagi banyak pahala lagi besar kita dapat. Karena hmm. Kerana itulah Syaban ni sebelum dia meninggal dia katakan mengapa tak jauh lagi? Kalau jauh lagi dah banyak lagi pahala aku dapat. Asyaboh. Kenapa rumah aku ni sekadar 3 km je? Kenapa tak 6 km atau 10? Hmm. Hmm. Kemudian statement kedua dia katakan mengapa apa tadi? Mengapa tak kesemuanya dengan mengapa apa saya lupa tadi mengapa tak kesemuanya tak ingat perangai dia. Ah, ah mengapa mengapa bukan yang baru? Ah mengapa bukan yang baru? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan ini adalah kerana Syakban sedang menunjukkan kepada apabila dia nampak seseorang tu dalam kedinginan dia berikan bekas jaket dia kepada orang oh. tersebut Oh. Dan dia nampak begitu pahala besarnya dengan dia memberikan jaket yang dah dia pakai itu. Hmm. Dia kata kenapa bukan yang baru? Kalau yang baru lagi besar. Kalau aku bagi kain yang baru, baju yang baru untuk tolong orang susah lagi besar pahala aku dapat. Oh. Kemudian yang terakhir dia katakan mengapa bukan semuanya? Hmm. Kerana, kerana dia menunjukkan kepada Apabila dia berjalan dia nampak ada orang yang susah. Kemudian dia memberikan susu dan juga kurma yang ada pada dia bekas hmm. dia dan dia berikan. Dia berikan dia makan sah dan dia bagi orang tu half dia minum susu sikit dia bagi orang tu susu sikit. Hmm. Dia nampak pahala dia besar sangat dalam membantu orang yang susah. Kenapa tak semua dia bagi? Kenapa dia kena makan sikit dulu? Hmm. Ha, jadi maksudnya untuk menunjukkan penyesalan dia kenapa aku tak buat lebih banyak, lebih banyak pahala daripada apa yang aku boleh buat ketika itu. Hmm. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan itu adalah antara penyesalan Syaaban sebelum dia meninggal. Hmm. Dulang pengajaran kita boleh dapat dekat sini adalah Pertama sekali, kalau kita nak pergi ke masjid kan, the effort kita nak pergi ke masjid solat tu bukan satu effort yang sia-sialah. Hmm. Semuanya diambil kira oleh Allah. Kedua pengajaran yang kita boleh dapat, kalau kita nak bagi orang susah, sekarang kita nampak kan orang kumpul-kumpul baju dan sebagainya hmm. terpakai hmm. kepada dia kan. The best thing is that jangan kita bagi benda yang dah betul-betul lusuh dan buruk. Hmm. The best thing is that kita bagi sesuatu perkara yang baru, lagi baru lagi indah, lagi cantik. Betul. Beri orang something yang barulah kan belikan dia uh, new set of clothes dan sebagainya. Hmm. Dan yang ketiga, kalau kita ada sisa-sisa makan dan sebagainya nak beri orang makanan, yang the best is that we buy for them a meal rather than kita bagi apa yang sisa daripada kita. Nah, hmm. Untuk menunjukkan pahalanya sangat besar di sisi Allah SWT. Tapi in contradiction of that, hmm. setelah berkisah tu yang sentimental tu hmm. dan kita lihat sebenarnya ada ke Syama Syaban dekat dalam agama Islam kita ni. Dalam siri sahabat kita sepanjang perjalanan Nabi SAW ada ke sahabat yang nama Syakban? hmm. Ha, sebenarnya bila ulama meneliti benda ni Dan dia buka lah beberapa kitab kan Antaranya kitab apa yang ada Al-Isabah Fitami Sahabah daripada Ibn Hajar Al-Sekalani Dia tengok nama Syakban sebenarnya tak ada dalam agama hmm. Dia buka pula buku yang lain Antaranya Al-Istiaab Fi Ma'rifatil Ashab daripada Ibn Abdul Bar Dia tengok nama Syakban, tak ada juga hmm. Jadi untuk menunjukkan bahawa kisah tu sebenarnya kisah yang cerita dongeng Tetapi hmm. pengajaran dia ada Betul. Ha, pengajaran yang kita boleh dapat adalah begini kalau nak derma-derma yang baik kalau nak bagi makanan bagi makanan yang full meal kalau nak kasih orang baju kasih baju yang baru kalau nak pergi jalan ke masjid lagi jauh perjalanan lagi besar pahala kita yeah. dulang dia punya uh, pengajaran tu ada tetapi kisah tersebut adalah satu kisah yang palsu yeah. itulah kisah seorang insan bernama Syaban Hmm okey. Uh, okay, tapi eh, bagus juga. Ya, eh? yeah, <laughs> tapi betul juga ustaz macam uh, lagi satu yang saya belajar dekat sini. Mm -hmm. Hidup kita ni jangan hidup dalam what ifs. Ah uh, what ifs tu kirakan kalau lah aku buat gini, hmm. benda tu akan berbeza. Hmm. So uh, macam mana ustaz bila kita berbuat pasal macam untuk kita elakkan dari buat sesuatu yang salah. Mm -hmm. Ustaz Ustaz nasihat untuk tu tak hilakkan dari sesuatu perkara yang salah. Hmm, betul. Maksudnya kalau kita kan macam kita for example, banyak orang mm -hmm. dia a uh, let's say mak bapak kita. Mhm. Mm dia akan cakap kalau kau tak belajar uh, macam kau tak nak belajar sekarang, aku sendiri du, uh, rasa macam kalau tahu dulu aku belajar. Okay. Uh, uh, jadi sekarang aku berjaya. Mm -hmm. uh, macam gitu. So usually this kind of thing macam what are the nasihat untuk kita macam elakkan daripada kita rasa macam uh, nanti ke belakang hari bila belakang hari nanti kita akan menyesal dengan uh, kelakuan kita. Kita ambil daripada pengajaran bagaimana baginda Sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita lah. Okay. Eh yeah, dia katakan bahawa la taqulu fa'altu kaza wa kaza walakin qadara Allahu ma syaa fa'al. katakan whatever happen in our life hmm. bahawa kita dah sekarang dalam keadaan failure ke walaupun kalau kita dah menghadapi perkara yang susah waktu sekarang ke which akan result into kita punya penyesalan pada waktu dahulu hmm. Hmm. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan hmm. la taqul lau faalt kadza atau kadza hmm. jangan sesekali kau katakan kalau dulu aku buat ni dan kalau dulu aku buat tu hmm. sesungguhnya itu dapat membuka kepada pintu-pintu syaitan hmm. walakin qul qaddarallahu ma syaa faal tetapi katakanlah qaddarallahu ma syaa faal sesungguhnya apa yang aku berada sekarang ni adalah atas takdir dan susunan Allah subhanahu wa ta'ala kita nak kena tahu bagaimana Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi mengatakan sesungguhnya apa sahaja kita punya destiny sekarang ni Allah Subhanahu taala yang tentukan dan Allah Subhanahu taala tentukan kita punya takdir dan nasib kita sekarang ni hmm. adalah atas dua sebab sahaja. Sebab yang pertama adalah atas dasar hikmah. Sebab yang kedua adalah atas dasar keadilan. Allah Subhanahu hmm. taala. Tidak ada sebab ketiga yang mana Allah jadikan kita punya destiny sekarang adalah atas dasar kezaliman. Hmm. Jadi jangan kita rasakan bahawa Allah ni menzalimi kita sekarang. Yang Allah ni memang zalimi kita tak tak buat kita semangat belajar dahulu dan sebagainya. Kerana apa yang kita ada sekarang ni memang untuk kita. Memang ini yang terbaik untuk kita dan memang ini adalah antara hikmah dan juga keadilan Allah untuk kita. Kalau kita hmm. ada dead mindset, kita tahu whatever is kalau kita rasa failure sekarang ni, kita akan tahu yang sebenarnya this is the what this is what that Allah SWT wants me to be. Dekat hmm. sini. Macam mana kita nak move on from here? Rather than we focus from what apa yang kita tak boleh nak ubah, kita fokus apa yang kita boleh ubah kat depan sekarang ni. Hmm. Kalau kita rasa kita masa kita ni futur, rasa macam jauh sangat aku dengan Allah. Sibuk dengan hal dunia kan. Contoh eh, kita buat maaf eh, tapi saya rasa kat sini tak ada. Contoh kita buat recording dan sebagainya, solat terlambat hmm. kan, baca Quran pun tidak dan sebagainya. Pekerjaan lah, recording ke podcast ke, kita kerja dekat luar ke uh, apa ni, sol, kerja duniawi hmm. sampai kadang-kadang tak ada masa untuk agama. One point of time bila kita solat ni, Kadang-kadang kita akan rasa futur tau Rasa macam jauh sebenarnya aku dengan Allah eh. Hmm. Jauh betul Kalaulah dulu aku sekian-sekian Jangan kita fikir kalau dulu Sekarang ni kita fikir macam mana kita nak move forward from here Apa-apa hmm. pun kita set kita punya mindset Whatever yang kita ada dekat sekarang ni Sama ada kita ni seorang yang gagal ke Seorang yang berjaya ke Seorang yang rasa macam jauh dengan Allah ke Seorang yang dekat sangat dengan Allah Seorang yang tak tahu baca Quran ke Seorang apa-apa-apa ini adalah susunan Allah yang terbaik untuk kita sekarang ni. Tidak ada apa yang lebih baik daripada apa yang kita berada sekarang ni. There's nothing beyond that. Kerana Allah cuma susunkan kita atas dua, ingat itu, dua perkara. Ini adalah hikmah dan juga ini adalah keadilan Allah. That's why always bersyukur kerana Allah katakan la in syakartum la aziidannakum. Jadi kalau kita nak kita punya life ni tambah murni, tambah happy, tambah rezeki, syukur. That's all. Hmm. Kalau kita katakan kalau dulu kalau dulu ini adalah satu ungkapan yang kita tak syukur dengan apa yang kita ada sekarang. Betul. Kita tak kita tak redha dengan apa yang Allah berikan dekat kita. Kita keep repeating apa kalau dulu aku gini kalau dulu aku gini. Habis sekarang ni apa? Hmm. Ini adalah antara nikmat Allah yang paling besar. Jadi syukur. Hmm. Allah syukur. Akan tambah. Hmm. Oh, ingat tu guys, bersyukur tu important eh. Hmm. And kita pun dah nak sampai ke penghujung rancangan kita ustaz. Hmm. Kita nak mengucapkan ribuan terima kasih terdahulu atas apa yang ustaz share bossy and kita ada last question ustaz mm -hmm. kita Okay, oh, saya ada last question uh, ustaz Teruskan. pasal yeah. saya tengok dekat social media selalu orang buat countdown okey uh, tahun ni especially saya tengok macam dari 90 hari sebelum Ramadan orang dah countdown okey which is good lah kan mm -hmm. pasal countdown tu Ramadan Aku uh, ingat like new, lah. uh, uh, new year countdown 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 <laughs> tu Ramadan <laughs> jadi kita nampak 90 30 eh, 60 lepas tu risen disen ni dah 30 hari kita dah dah dekat dengan Ramadan ni sekarang ni. Mm -hmm. Jadi mungkin ustaz boleh bagi sedikit uh, pencerahan atau uh, motivasi kepada kita punya viewers uh, akan apa tu Ramadan yang akan tiba ni apa yang kita patut kerjakan and macam for example lah every new year kita ada resolution tahun ni apa resolution yang patut kita taruh untuk Ramadan tahun ni. Okey, kita ambil mula dengan hadis Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW, Nabi SAW mengatakan apa? Kullu amalin bani Adam hmm. ashrul hasanah. Hmm. Yudha'ifha ila sabi'mi atid Atau kama Setiap amalan bani Adam, semuanya akan diberikan sebanyak 10 pahala sehingga ke 700 pahala bergantung kepada keikhlasan seseorang tu, Hmm. Illa saum, kecuali berpuasa dan Nabi saw mengatakan wakal Allah azza Wajalla". dan Allah kemudian berfirman faana ajzibi tetapi puasa ni aku yang akan berikan pahala untuk dia hmm. bergantung kepada apa maya dan ashahwatahu wataamahu bergantung kepada seseorang tu berpuasa bagaimana dia tahan syahwat dia dan bagaimana dia tahan daripada makan dan minum dia. Jadi kalau kita nak explain berkenaan ini panjang makan hmm. satu jam. Okay, hmm. Jadi kita ringkaskan. Kita terlebih sekali kita kena tahu bahawa Ramadan adalah bulan untuk kita berpuasa. Hmm. Dan ibadah puasa ni adalah ibadah yang Allah yang beri ganjaran. Dia tak ada spesifik ganjaran yang Allah tetapkan. Hmm. Berapa ganjaran kita dapat? Kita semua puasa dengan puasa yang sama. Hmm. Tapi berapa yang ganjaran kita dapat bergantung kepada berapa ikhlasnya kita, berapa baiknya kita isikan masa-masa Ramadan ni dengan amal-amal ibadah. Hmm. Soalan kedua amal ibadah apa yang kita nak kena isi beside sebulan bisa kita berpuasa. Pertama sekali kita berbalik kepada ayat Al-Quran, Syahrul Ramadan ladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan adalah bulan diturunnya Al-Quran. Jadi first sekali rapatkan diri kita dengan Quran. Soalannya, ustaz kita tak tahu nak baca Quran. Tak ada masalah. Dengar Al-Quran. Baca terjemahan Al-Quran Baca Tadabur Al-Quran Banyak YouTube sekarang dah tiba-tiba luas hmm. Maksudnya isikan kita punya masa dengan Al-Quran dengar. dengar. tengok video Tadabur, tafsir dia Ambil pengajaran daripada Al-Quran dan sebagainya Isi Tak suruh 24 jam hmm. Satu hari kita ambil 30 minutes of our day One hour of our day Yang tak biasa kan Don't exit yourself dalam amal ibadah okay? Hmm. Do apa yang kita mampu Start off dengan 30 minutes Kita dengar Tadabur Al-Quran Tak boleh baca kan okay. Kita dengar Tadabur Buka contohnya Uh, pengajaran surah baqarah dekat YouTube cuba banyak ada hmm. uh, dan kita jangan sangka orang baca Quran tu lebih banyak pahala daripada kita yang sedang mendengar pengajaran al-Quran hmm. kadang-kadang mereka yang baca ni dengan banding dengan orang yang dengar pengajaran dekat YouTube ni dia lebih terkesan dan lebih bermakna hmm. daripada orang yang baca dan saya tak nafikan bagi yang membaca al-Quran mungkin ada yang menanyakan ustaz kalau dalam bulan Ramadan nak baca Quran ke nak nak tafsir al-Quran faham al-Quran lagi utama. Hmm. Okey dalam bulan Ramadan ulama mengatakan untuk kita al-iktsaru fil qiraah, berbanyakkan bacaan al-Quran sebab bulan Ramadan adalah bulan al-Quran. Kalau nak faham al-Quran bulan lain pun boleh buat. Okey. Hmm. Jadi untuk yang baca al-Quran rapat dengan al-Quran baca sebanyak mana mungkin, boleh khatam sebanyak mana mungkin boleh khatamkan. Hmm. Bagi yang tak boleh nak baca al Quran jangan despair, okey belajar al-Quran kalau tengah belajar teruskan Iqraq pun tak apa insya-Allah Allah akan bagi pahala sama macam al-Quran hmm. Okay, kalau tak boleh baca dengar al-Quran ataupun dengar pengajian al-Quran pertama amalan yang kedua adalah perbanyakkan sedekah hmm. kenapa Allah kenapa saya utamakan sedekah kerana the best of hmm. amalan yang kita boleh buat untuk orang adalah sedekah hmm. dan sedekah adalah pahala yang antara yang besar hmm. Allah SWT mengatakan masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim dikatakan perumpamaan bagi orang yang infak di jalan Allah adalah seperti sebiji benih yang tumbuh padanya tujuh tangkai setiap tangkai tumbuh seratus biji dan setiap biji daripada seratus tu tumbuh lagi tujuh tangkai dan setiap tangkai tumbuh lagi seratus biji dan berterusan wallahu yudha'ifu liman bergantung kepada keikhlasan seseorang tu Okay. Jadi bukan kerana amount tapi kerana ikhlas. One dollar satu hari ke masjid, tiga puluh dollar sebulan. Mm. Tapi kita betul-betul ikhlas kerana Allah. And this is for masjid Ufron oh, sebagai contoh. Dia masukkan. Dan dia tak ingat pun dia sedekah tu. Memang memang ikhlas hati dia. Jangan sangka one dollar tu kecil pahala. Kerana Islam, the religion itself is not about quantity. It's mm. all about the quality that's why hmm. saya katakan jangan terlalu exit dalam ibadah dalam bulan Ramadan sampai kita melalaikan quality Apakah antara satu pesanan terakhir eh? Saya katakan Tadi Boleh. pertama puasa Kedua adalah Perbanyakkan sedekah Of course Yang ketiga Kita kena bangun salat malam lah Bagi yang mampu okay? Hmm. Kalau tak mampu Dan cuba untuk bangun Sepuluh malam yang terakhir Dalam bulan Ramadan Ini semua insya Allah Semua tahu Cuma yang yang akhir sekali Mungkin saya nak ketekankan Dalam kita menghadapi Bulan Ramadan Jangan terlalu kita Exit diri kita Terlalu exit Sampai kita melalaikan Hak-hak orang lain hmm. Apakah hak orang lain di dalam hidup kita Kita ada tiga hak yang kita nak kena jaga Apakah tiga hak tersebut Hak kita dengan Allah Hak kita dengan diri kita sendiri Dan hak kita dengan manusia, manusia. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh uh, Abi Jundub bin Junadah Wa Abi Amdur Rahman Mu'adzim Jabal Dia katakan apa Rasulullah SAW bersabda Ittaqillah haithumakuntah Bertakwalah kepada Allah Di mana sahaja kamu berada Itu tali kita dengan Allah Kita nak kena jaga wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha dan ikutilah setiap dosa kita buat dengan satu kebaikan itu kita jaga hak kita kalau kita ada buat dosa kita ganti dengan sedekah kita ada buat something kita ganti dengan buat baik wa khaliqin nasa hasan dan akhlaklah dengan manusia dengan akhlak yang paling terpuji ada tiga hak kita nak kena jaga jangan sampai kita jaga hak Allah kita lalaikan hak manusia dengan diri sendiri Jangan sampaikan kita punya PR dengan manusia terlalu baik Meramah dengan manusia hmm. Tapi sampai kita lalai dengan hak Allah ha, Jadi tiga-tiga kita nak kena Konsisten dan jaga can. balance. Hmm. Jadi ingat it's not about the quantity It's about the quality itself okay? Hmm. Jadi insya Allah Ramadan ni Mungkin kita boleh divert kita punya aim More to the quality instead of quantity Masya okay? Hmm. More of the quality insya Allah Thank you so much Ustaz. Wow, baik. Quality Percik. over quantity lah. Yes. And, and benda amin, amin. tu pun very, very, apa tu, very important lah kan. <coughs> sebab kita kadang kejarkan quantity lah. uh, without realising that quality is actually stronger than quantity yes, lah. Uh, jadi kat situ, sini kita pun baca sedikit komen-komen yang last-last ni. Daripada Amin. Uh, daripada Amin, dia kata, uh, apa tu, Alhamdulillah, Alhamdulillah Jazakallahu Khairan, ya, Ustaz Kari. Pencerahan yang, yang bermanfaat. bermanfaat, Kemudian ada Kamaru Zaman Dia kata pantun ah, penutup satu, satu Ustaz <laughs> Ustaz suka <laughs> berpantun ke Ustaz? ah dulu ada lah masuk juga eh. Wakil, bagi lah eh. hmm. Bagilah Ustaz dekat yeah, Kamaru ni satu pantun yes. Dia suka pantun <laughs> <laughs> sangat Okey um. Okey <laughs> Silakan Boleh eh? Boleh, boleh. boleh. boleh, hmm. boleh, boleh. hmm. Apa ni? Tak tahu Simple simple lah. Eh? Ha, simple simple. Uh, simple, -simple yeah. Sihatkan diri, sihatkan badan. Semoga kita jumpa dengan Ramadan. Masya oh, Allah. Oh, oh, that is for jadis you jadis. lah, Kamal Zaman <laughs> ya. Uh, Ustaz dah bantunkan kau. Jangan lupa untuk uh, Ramadan tahun ni pun menjadi lebih baik dari uh, tahun sebelumnya. Zuliaman yeah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Farid yeah. Shigeki. Alhamdulillah terima kasih ustaz dan terakhir sekali Allahumma barik lana jawabannya Ramadan amin amin ha betul tak nampak okay so dengan itu ribuan terima kasih ustaz kita nak ucapkan kepada ustaz dan kita pun harap ustaz dapat doakan kita semua semoga uh, Ramadan tahun ni menjadi lebih baik. Semoga kita semua dapat uh, berkat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga bukan apa. Ramadan terakhir ya. Eh? Betul insya-Allah. Insya ah, Insya And Allah. juga uh, terima kasih ustaz kerana uh, dapat uh, bersama-sama kita eh. bersama kita pada hari ini ya eh, ustaz eh. Yang yes. itu macam mana? Dan uh, YouTube live sampai seluruh ini ditajikan khas oleh The Singapore Realtors. Hmm. Uh, so kalau korang nak tahu ataupun masih ragu-ragu tentang penjualan uh, beli jual rumah lah. Penjualan tu dah jual. <laughs> <laughs> Nampak? Dah confused tau ke? Beli dan jual lah rumah. Allah. Ya, Betul. Ah, so boleh follow mereka di Instagram Ada the ataupun yes. boleh call atau WhatsApp di 8588-8881. Betul. So jangan lupa bersama-sama kita sekali lagi siapa suruh point oh di hari yang sama, minggu depan hari yang sama, waktu yang sama di channel yang sama mm -hmm. dan juga jangan lupa follow kita di Facebook, Instagram, TikTok. Ha, tekan apa loceng so dapat notification insyaallah kita jumpa di minggu depan sebelum tu oh. sebelum tu aku sebelum nak sebelum cakap ini. kita kita nak ucapkan ribuan terima kasih kepada viewer-viewer kita pasal korang ni very supportive yeah, betul. and korang every week without fail eh every guest yang kita bawa alhamdulillah korang tanya soalan and that is what we want because apa suruh ni memang platform untuk kita bertanya je macam selalunya kita rasa segan silu nak approach ustaz take this as a platform yang korang boleh belajar dari ustaz and tanya apa-apa soalan insyaallah kalau kalau kena dengan ustaz and dia dia pakar dalam soalan yang ditanya insyaallah dia dapat jawab untuk korang jadi dengan itu Sekejap, lah tu apa Pasal kita podcast oh yes Ah kita pun dah start ada podcast kita dah release last friday uh it will be every wednesday and friday insyaallah so apa yang ada dekat youtube live will be posted on uh wednesdays then hmm. apa yang kita record bersama ustaz uh yang yang ustaz yang apa tu special ustaz in lah in house, in -house ustaz uh, akan diriliskan pada uh friday so kita nak kurang support uh, bila tengah drive ke apa-apa dengarlah kita punya podcast eh betul okay. okay. assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi taala wabarakatuh